dibaca. K U D A. Dibaca. Jaran. Kuda. Kuda. Oke. Yo yo. A U P P U. Dibaca. Kupu kupu. K E R A. Dibaca. Ketek. Kera. Kera. Ketek iki. Ya. I. Kake ne. S A. P. P I. Dibaca. Sapi. Ini sore ne. Ya. L E L E. Dibaca. Iwa. Lele. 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 A. G. Y. A. M. Titik. Ayam. Ayam.